salam sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan hasil kajian bertajuk buli Cyber, hubungannya dengan kegundungan kebimbangan tekanan serta pengaruhnya ke atas pencapaian akademik murid. Uh, artikel ini ditulis oleh Hiatiman Kardosi Kromo dan juga rakan-rakan. Isu utama kajian ini adalah buli uh, kes buli cyber yang semakin berleluasa dalam kalangan murid di sekolah menengah kajian ini dijalankan di uh, daerah Samarahan Sarawak yang melibatkan uh, pelajar tingkat 4 di sekolah sekitar daerah Samarahan. Kajian ini mendapati bahawa lebih daripada separuh murid yang telah terlibat iaitu sebanyak 61.8% pelajar pernah menjadi mangsa buli cyber. Ini menunjukkan fenomena ini semakin serius dan perlu diberi perhatian. Antara ciri-ciri buli -ciri cyber yang dikenal pasti adalah melalui penyebaran gambar ataupun video yang memalukan tanpa kebenaran ataupun penyebaran fitnah atau kabar angin melalui media sosial, penghantaran mesej berbentuk keumputan ataupun ejekan serta penggunaan platform popular melalui Facebook, WeChat, WhatsApp sebagai medium utama untuk melakukan kegiatan buli cyber ini. Seterusnya, saya akan jelaskan kesan daripada buli cyber ini. Kesan buli cyber ini kita boleh bahagikan kepada dua iaitu dari segi pencapaian akademik di mana kajian ini telah menunjukkan bahawa pelajar yang sering menjadi mangsa buli cyber lebih cenderung untuk mendapat keputusan yang lemah berbanding pelajar yang tidak dibuli. Ini adalah kerana gangguan emosi akan menjejaskan fokus dan juga motivasi murid-murid ini untuk belajar. Dari sudut psikologi pula, buli cyber ini boleh meningkatkan risiko kemurungan, kebimbangan dan juga tekanan. Kajian korelasi dalam Artikel ini telah membuktikan bahawa semakin kerap murid itu dibuli, semakin tinggi tahap kemurungan dan tekanan yang mereka alami. Malah, ada kes pelajar yang mengambil tindakan ekstrim termasuk percubaan bunuh diri akibat dibuli oleh rakan-rakan melalui media sosial. Kajian ini juga telah memberikan sumbangan penting kepada masyarakat. Yang pertama, untuk meningkatkan kesedaran tentang bahaya buli cyber terhadap kesihatan mental remaja. Kesedaran bahaya buli cyber ini bermaksud ianya uh, selari dengan kaedah buli tradisional di mana mereka bergaduh, bertumbuk dan sebagainya. Maksudnya efeknya adalah sama. Kedua, memberi panduan kepada guru, ibu bapa dan rakan sebaya supaya lebih peka terhadap perubahan emosi murid. Ini bermaksud pihak guru, ibu bapa dan rakan-rakan perlu memantau kesihatan mental kawan-kawan dan juga anak-anak. Yang ketiga, menyokong dasar pendidikan dan program anti-buli yang berkesan. Keempat, Pihak yang berkenaan perlu melakukan intervensi yang berkesan seperti memantau penggunaan media sosial dan memberikan sokongan psikologi agar kesihatan murid-murid ini lebih terpelihara supaya mereka tidak terganggu dari segi pencapaian akademiknya. Untuk intervensi yang perlu dilakukan, saya ada beberapa langkah yang boleh dicadangkan. Antaranya, pihak sekolah perlu memantau penggunaan internet dan media sosial pelajar. Selain daripada itu, program kesedaran dan pendidikan digital juga perlu dijalankan secara berterusan. Guru kaunselor uh, harus dapat mengenal pasti murid yang terkesan yang telah pun melalui buli siber ini untuk diberi bimbingan segera supaya mereka ini tidak uh, mengalami kemurungan, tekanan dan menjurus ke arah perbuatan yang tidak elok. Seterusnya, ibu bapa juga perlu memainkan peranan dengan berkomunikasi secara terbuka bersama anak-anak. Ibu bapa perlu uh, membuatkan anak-anak ini rapat dengan mereka supaya mereka dapat meluahkan apa yang telah berlaku dalam kehidupan seharian. Manakala, Rakan sebaya pula perlu menjadi penyokong uh, bukannya menambah tekanan kepada mangsa yang telah dibuli cyber ini. Dari sudut teori saya dapat kaitkan dengan dua teori utama yang pertama adalah teori daripada Albert Bandura melalui teori pembelajaran sosial di mana dia menjelaskan bahawa murid boleh meniru tingkah laku buli yang dilihat di media sosial atau dalam kalangan rakan sebaya. Apabila tingkah laku itu sering diperhatikan, ia berpotensi untuk diulang sehingga menjadi budaya. Ya, teori ini relevan di mana media sosial sekarang ini mempamerkan kegiatan influencer-influencer yang uh, gemar memalukan ataupun gemar melakukan lawak-lawak yang tidak sepatutnya. Jadi, murid-murid ini melalui pemerhatian dan mereka mematikan idola mereka itu tidak mendapat apa-apa hukuman. Jadi, mereka pun boleh meniru Budaya tersebut yang kedua adalah teori daripada B.F Skinner dengan teori pengkondisian operan yang menekankan peranan ganjaran dan hukuman. Jika tingkah laku pembuli ini tidak dihukum dengan setimpal, perbuatan mereka akan berulang. Sebaliknya, jika sekolah dan masyarakat memberikan hukuman sewajarnya serta peneguhan positif kepada tingkah laku baik, insiden buli ini mungkin boleh dikurangkan. Jadi sebagai rumusannya, kajian ini mendapati buli cyber berada pada tahap yang tinggi dalam kalangan murid sekolah menengah di daerah Samarhan. Ia memberi kesan besar terhadap pencapaian akademik serta kesihatan mental murid khususnya daripada segi aspek kemurungan, kebimbangan dan tekanan. Oleh itu, uh, pihak yang berkaitan seperti guru, ibu bapa, rakan-rakan dan juga pihak luar juga seperti polis ataupun pihak uh, Kementerian perlu mengadakan satu usaha untuk membendung hulil cyber ini uh, untuk me untuk mewujudkan persekitaran pembelajaran yang lebih selamat dan sejahtera untuk murid-murid sekian terima kasih